First kali Farha nak ucapkan selamat datang ke channel YouTube NurrizFarha. Before Farha nak start more further, dekat sini Farha nak ingatkan untuk korang semua jangan lupa klik button subscribe sebelah kiri bawah ni. And then, ping, okay, loceng kat situ. So lepas ni korang takkan terlepas lagi untuk tengok next video yang Farha akan post. So, can we start? Untuk topik kali ni, Farha nak share dengan korang 5 tips simple happy in daily life. Kadang-kadang Farha terfikir, why I rasa macam tak happy je? And how I nak jadi happy? Okay guys, sebenarnya memang banyak sangat cara untuk buat kita jadi happy. Lain orang, lain cara. Tapi kat sini, Farha nak share dengan korang apa yang Farha selalu buat to make me happy. So, let's check it out. First, lepas bangun tidur, at least say Alhamdulillah. And then, jangan tengok something yang korang tak suka tengok. Contoh macam story WhatsApp, story Instagram, gambar musuh ataupun gambar ex korang dulu. Sebab kadang-kadang, benda ni akan buat kita spoil mood. Okay, Farha tahu memang majority kat Malaysia ni, lepas bangun tidur, benda yang pertama akan dia buat is tengok phone. Sebab apa? Benda tu memang Farha selalu buat. Kadang-kadang bangun je tidur just untuk tengok phone, then tidur balik. Sebenarnya benda tu macam tak ada function pun sebenarnya, okay? Buatnya lah. Kalau time korang tengok phone tu, tengok story tu, tengah scroll-scroll tengok story, tiba-tiba ada benda yang kena dekat korang. Korang rasa sentak. Ha, sudah bad mood kat pagi hari. So, better tak payah tengok dulu, okay? Sebab kalau pagi-pagi dah korang bad mood, petang apatah lagi. Nak hadap malam lagi, better tak? Better stop pun tak payah usah pagi-pagi, just kita smile. Second is, tak payah layan kalau ada sesiapa cakap pasal kita. Kadang-kadang tu, kita tak buat apa-apa pun, tapi ada je yang tak puas dengan kita. Well, benda tu sebenarnya is normal. Sebab apa? Manusia memang kebanyakannya macam tu. Just ingat satu benda je. Kalau dia negatif, and then kita pun terikut dengan negatif dia. So, memang kita tak akan maju ke depan. Memang stick kat situ je. Tapi in case, kalau dia negatif, and then kita stick go on dengan kita, insyaAllah, seharian korang tu akan jadi happy. Biarkan dia dengan negatif dia, buat apa kita nak ikut, betul tak? Tak buat ke mana pun negatif kita. Dan yang ketiga is, do what you love to do. Macam Farha pula. Farha suka menyanyi and dengar lagu. So, kalau dalam kereta tu, memang kerja Farha duk menyanyi je. Nasib diorang ada yang kereta tu nak cakap suara Farha sedap ke, tak sedap ke. Yang penting Farha suka and happy buat apa yang Farha buat tu. Sama juga macam you guys. Just do what you love to do. Okay? Yang keempat pula is, ignore apa yang orang nak berkata-kata pasal kita. Okay, ni memang kita kena always ingat dalam diri kita sebab apa? Dalam banyak-banyak perkara yang susah sangat nak buat is tutup mulut manusia. Kalau Farha pergi kat diorang seorang-seorang nak tutup mulut diorang, ui, susah tu. Dah tengok buat macam mana? Okay guys, take it easy. Just kuatkan korang punya mentality and tak payah pedulikan apa yang diorang kata. Just biarkan diorang dengan mulut puaka diorang. Kita tak payah nak ambil tahu. And the last one is, just smile and be happy. Okay, yang ni memang Farha suka sangat. Orang duk marah-marah, Farha senyum. And then orang duk chat-chat. Chat lah, maki-maki hama semua marah-marah. Tahu tak apa yang Farha reply? Ha, ha, ha. So at the end, orang tu sendiri akan diam. Sebab apa? Sebab fed up dengan kita. Duk ha, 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 ha. Nak lain apa lagi? Betul tak? Okay guys, itu dia 5 tips simple happy in daily life. Lepas korang tengok video ni, korang sendiri boleh try untuk diri korang. Mana tahu, kod-kod menjadi. Untuk korang semua yang ada cadangan topik lain, korang boleh drop cadangan korang dekat komen bahagian bawah ni. Jangan segan silu sebab nanti Farha akan baca, Farha akan pilih mana topik for the next chapter. So, bye-bye. See you soon.